Oke, jadi semua pelajar perlu uh, bersedia dengan jawaban masing-masing dan juga buku yang kamu sudah beli itu, My Visa. Hari ini kita akan bincang jawaban untuk latihan yang sudah cikgu berikan pada minggu lalu itu. Oke, cikgu harap kamu sudah bersedia dan pastikan selepas kembali ke sekolah nanti saya cek buku kamu, jawaban kamu ada untuk tugasan itu. Oke, bahagian B, pemahaman dalam buku My Visa yang kamu beli hari itu. Jadi hari ini kita akan bincang jawabannya. Baik, cikgu akan paparkan. Baiklah, Izhar, coba type sana kalau boleh nampak paparan yang cikgu paparkan ini. Boleh nampakkah paparan cikgu? Oke, boleh. Baik, kita mulai. Baik, ini bahagian B. Bahagian E itu ialah pengetahuan bahasa, tata bahasa. Nanti kita jawab itu kemudian sebab cikgu belum ajar itu cakap ajuk dan cakap pindah. Selepas cikgu ajar itu, kita akan buat bahagian E. Baik, untuk bahagian B, soalan nomor 6. Kita akan bincangkan. Oke, sebelum kita pergi ke soalan, kita akan baca dahulu bahan 1 dan bahan 2 ini. Saya minta ya Izhar untuk baca bahan 1. Baik Izhar, baca bahan 1 nih. Cikgu kasih besar kita. Nampakkah? Oke, baca Izhar. Bahan satu kan, Cikgu? Ya, bahan 1. Oke. Kuala Nerus. Sekumpulan nelayan bukan saja turun ke laut untuk mencari rezeki harian, malah turut melakukan kerja amal dengan mengutip sampah bagi mengurangkan pencemaran alam, sekaligus memastikan hidupan laut dapat membiak pada masa depan. Ketua kumpulan nelayan itu, Muhammad Rasis Ismail, 38 tahun, dari kampung Masjid Haji Kadir, Pasir Panjang, menjelaskan bahwa kira-kira 70 hingga 100 kilogram sampah hanyut akan dikutip dan diangkut ke bot untuk dibawa balik ke jeti setiap kali mereka turun ke laut. Katanya, antara sampah yang dikutip sebelum pulang ke jeti ialah tali, pukat, ranting kayu, dan pelepak kelapa serta dahan pokok. Kami akan berenang dan ada ketikanya terpaksa menyelam beberapa meter ke dasar laut untuk mengutip sampah yang tersangkut pada tali. Kami meluangkan masa antara 30 hingga 45 minit untuk menyelam ke dasar laut atau berenang mengutip sampah untuk dibawa balik ke jeti. Katanya ketika ditemui di jeti bot di Pulau Duyong. Dipetik dan diubah sesuai daripada nelayan kutip sampah hanyut setiap kali turun ke laut. Oleh Barum Bakar, Berita Harian 6 Jun 2020. Baiklah Izhar, terima kasih ya. Cukup jelas. Jadi sekarang kita baca bahan yang kedua. Kita minta coba Nehemia baca bahan 2 ini. Kuala Lumpur, penceramah bebas, Ustadz Ebit Lew. Memohon maaf kepada segelintir pihak yang kurang senang terhadap kerja amal yang dilakukannya bagi membantu petugas barisan hadapan ketika perintah kawalan pergerakan PKP dilaksanakan. Beliau sebelum ini sangat aktif membantu golongan tersebut dan prihatin dengan pengorbanan setiap petugas barisan hadapan termasuk kaki tangan perubatan. Malahan segala aktivitinya yang dikongsi di laman sosial mendapat sokongan daripada pelayar internet.
Berkaitan dengan dakwaan yang dilemparkan, beliau lebih selesa untuk tidak mengendahkannya dan terus menyalurkan bantuan kepada mereka yang memerlukan. Menurutnya, sedekah terbahagi kepada dua, yaitu jenis sembunyi dan diwar-warkan, namun kedua-duanya sah di sisi agama. Baik, terima kasih Nehemia. Sekarang kita sudah baca bahan 1 dan bahan 2. Sekarang kita akan jawab soalan pemahaman. Baik, tolong tengok jawapan masing-masing di dalam buku. Kemudian pastikan buku B itu, My Visa itu, ada di depan kamu. Soalan yang pertama. Berdasarkan bahan 1, berikan maksud dapat membiak. Soalan ini 2 markah. Baiklah, jadi kita akan berikan maksud. Teknik memberikan maksud cukup mudah. Kita cuma perlukan berikan perkataan yang sinonim dengan perkataan dapat membiak ini. Oke, kita ada frasa dapat membiak. Jadi apakah frasa yang sinonim dengan frasa ini, dapat membiak ini? Jadi satu-satu kita akan berikan sinonim. Yang pertama dapat. Dapat ini maksudnya boleh. Yang ini. Membiak ini maksudnya beranak lah. Membiak ini beranak. Ataupun banyak. Pilih antara satu. Tapi kita mesti gunakan ayat yang lengkap dan gramatis. Oke, bagaimanakah menggunakan ayat yang lengkap dan gramatis itu? Kita perlu ambil sebahagian frasa daripada soalan. Oke. Kita ambil dari sini. Maksud, kita copy dulu. All I. Huruf besar lah. Maksud dapat membiak ialah boleh yang ini. Yang ini jawabannya. Oke? Dapat tuh boleh, membiak ini beranak. Jadi kamu akan dapat 2 markah. Paham? Tulis sana kalau paham. Boleh paham? Oke, thank you Shirley. Terima kasih. Coba paham. Jadi yang pertama, frasa ini harus diberikan perkataan yang sinonim. Yang kedua, jawaban mestilah menggunakan ayat yang lengkap dan gramatis. Barulah kita dapat 2 markah. Baik, yang kedua. Bahan 1 dan bahan 2 berkaitan dengan kerja-kerja sukarela yang dilakukan tanpa sebarang bayaran. Nyatakan tujuan utama. Tujuan utama mereka sanggup melakukan aktiviti tersebut. Jadi yang ini dia bilang berdasarkan bahan 1 dan bahan 2. Kita kena cari kenapa mereka lakukan aktiviti sukarela. Apa tujuan? Apa tujuan mereka melakukan aktiviti sukarelawan nih? Baik, berdasarkan bahan 1, cikgu sudah garis. Kamu kena ambil highlighter ataupun kalau tiada highlighter, kamu gunakan pen dengan pembaris. Garis lurus, cantik-cantik supaya kamu paham. Oke. Sekumpulan nelayan bukan saya turun ke laut untuk mencari rezeki harian, malah turut melakukan kerja amal. Apa tujuan mereka? Mengurangkan pencemaran alam sekaligus memastikan hidupan laut dapat membiak pada masa depan. Inilah dia jawabannya dalam bahan 1. Jawaban untuk bahan 2 pula, tujuan utama Epit Liwe ini melakukan aktiviti sukarelawan sebab membantu petugas barisan hadapan ketika perintah kawalan pergerakan PKP dilaksanakan. Ini dia. Jadi kedua-dua maklumat ini
kita akan pindahkan di dalam jawaban. Yalah, mesti menggunakan ayat yang bukan sini. Ini soal nomor 3. Nomor 2. Mesti menggunakan ayat yang lengkap dan gramatis. Baik. Tujuan utama mereka sanggup melakukan aktif tersebut. Kita copy. Ini jawaban. Paste. Di huruf besar lah menggunakan ayat. Oke. Ialah. Nih. Ambil idea yang pertama. Copy. Kita paste. Nah, disebabkan ini kata kerja, kita jangan gunakan ialah. Kita gunakan adalah. Kurangkan pencemaran. Satu lagi. Nah, kita ambil dari bahan yang kedua. Membantu copy paste. Oke. Jadi kita ada 2 di sini. Kita bezakan warnanya. Yang ini kita gunakan orange. Yang ini kita gunakan biru lah. Baik. Jadi kita dapat 3 marka. Yang ini mesti kita ambil dari bahan 1 dan bahan 2. Kemudian mesti menggunakan ayat yang lengkap atau gramatis. Nah, jadi ini kita perlu mahir untuk mencari jawaban dalam teks. Sebab itu kita perlukan pembacaan yang teliti. Kena baca dengan teliti, kemudian maklumat yang diperlukan kita garis atau highlight dan kita tulis di dalam jawaban. Baik, yang ini boleh faham? Boleh faham cara menjawabnya? Evi, paham Evi? Oh, boleh. Ika boleh. Siapa HM HM siapa? Baik, kita pergi soalan yang ketiga. Jadi ini 3 marka tadi kan? Sebelum itu 3 marka. 1 idea, 1 marka. Kemudian ayat yang gramatis, 1 marka. Jadi kita dapat 3 marka. Kerajaan amat menggalakkan kerja-kerja sukarelawan dan dilakukan oleh badan-badan bukan kerajaan NGO. Pada pendapat Anda, apakah impaknya sekiranya aktivitas sukarelawan menjadi amalan seluruh rakyat Malaysia? Apakah impaknya? Baik, sekarang kehendak soalan ini meminta kita bukannya ambil daripada teks, oke? Jangan ambil daripada bahan 1 dan bahan 2, tapi kita perlu memberikan pendapat sendiri. Soalannya, apakah impaknya sekiranya aktiviti sukarelawan menjadi amalan seluruh rakyat Malaysia? Jadi kita ada 3 marka. Kita perlu kemukakan 2 idea untuk mendapatkan 3 marka penuh. Oke. 2 marka untuk idea, 1 lagi untuk marka bahasa yang gramatis. Seperti biasa, kita perlukan ayat yang gramatis. Jadi kita ambil sebahagian frasa daripada soalan. Kita ini kan? Tapi jangan tulis pada pendapat saya. Oke, pada pendapat Anda. Tulislah pada pendapat saya. Impak
Tulis I ialah. Oke, cikgu sudah bagi. Yang pertama, ramai orang yang memerlukan dapat dibantu. Oke, kalau aktiviti sukarelawan ini diteruskan ataupun menjadi amalan rakyat Malaysia, oke, orang yang susah akan dapat diberikan bantuan. Jadi ramai orang yang memerlukan dapat bantu. Rakyat Malaysia adalah ramai orang yang memerlukan dapat bantuan. Kemudian yang kedua, oke, ini memupuk nilai kasih sayang dalam diri masyarakat. Yang ini, pada pendapat saya, impak sekiranya aktiviti kesukarelawanan menjadi amalan seluruh rakyat Malaysia ialah ramai orang yang susah atau ramai orang yang memerlukan dapat dibantu. Oke, ramai orang yang memerlukan dapat dibantu ataupun ramai orang yang susah dapat dibantu. Yang kedua, dapat memupuk nilai kasih sayang dalam diri masyarakat. Baik, idea-idea yang lain yang relevan boleh diterima. Coba ada jawaban kamu yang lain selain daripada yang cikgu berikan ini, yang kamu sudah jawab di rumah. Cakap saja kalau ada. Kak, kamu belum jawab soalan cikgu minggu lalu ini. Tapi si Ika sudah ini. Ika, apa jawaban kamu untuk soalan nomor 3? Oh, kejap cikgu. Baik, Ika. Ambil buku kamu. Siapa HM? HM siapa? Kita ada 8 orang sih. Everyone. Kamu ada jawab ke soalan cikgu ini? Tugasan ini atau kamu jadikan pekasam? Betul Ika, betul jawaban kamu. Oke, banyak beban dan kesusahan masyarakat dapat dikurangkan. Dia sama maksud dengan yang jawab idea yang pertama ini. Tapi Ika tidak boleh jawab satu saja sebab kita ada 3 markah. Jadi kita perlukan 2 idea untuk dapat markah penuh. Baik, yang lain cikgu harap kamu pun ada buat jawaban ya. Oke, begini cara menjawab untuk menghadapi periksaan format baru KSSM ini. Soalan yang keempat. Aktiviti kesukarelawanan boleh dipupuk sejak di bangku sekolah. Berikan cadangan Anda supaya murid-murid suka menyumbangkan tenaga tanpa disuruh dan tidak mengharapkan sebarang upah. Oke, ini kan berikan cadangan Anda. Jangan ambil jawaban daripada bahan sebab tiada jawaban di situ. Untuk soalan ini minta cadangan daripada kita. Tentang apa? Supaya murid-murid suka menyumbang tanpa disuruh. Tidak perlu disuruh kamu menyumbang. Jadi 4 markah. Kalau 4 markah di sini kita perlukan 3 idea. Cikgu sudah sediakan 3 idea di sini. Kemudian kita susun ini menggunakan ayat yang gramatis supaya mendapat 4 markah yang penuh. Seperti biasa kita perlu ambil sebahagian frasa supaya kita dapat menghasilkan ayat yang gramatis. Pada
Bukan pada. Sini. Cadangan saya supaya murid-murid suka menyumbang tenaga tanpa disuruh dan tidak mengharapkan upah adalah, kenapa 4 marga ini ikut di sini? Oke, kita ambil. Dan yang pertama, kenapa dia tidak mau? Oke. Apa hilang sudah semuanya? Kejap ah, kejap. Ini. Hai. Kejap, cikgu sudah terkeliru ini. Kenapa boleh begini? Oke, boleh. Yang pertama, menggalakkan pelajar terlibat menjadi sukarelawan semasa sukan sekolah. Kan biasanya sukan sekolah itu kita perlukan pencatat masa, kita perlukan apa ini yang tukang pasang kemah, kita perlukan tukang hantar report atau catatan kepada pengadil dan sebagainya. Semua guru-guru yang ada tidak cukup tangan untuk melakukan kerja-kerja itu. Jadi bagi menggalakkan pelajar-pelajar supaya menjadi sukarelawan tanpa mengharapkan sebarang upah, kita boleh yang pertama menggalakkan pelajar terlibat dengan aktivitas sukarelawan peringkat sekolah. Oke, baru satu. Yang kedua, oke, kita bolehlah adakan ini. Ini mesti ramai yang suka. Mengadakan lawatan sambil membantu di rumah orang-orang tua. Oke. Yang ini. Pihak sekolah boleh saja, tapi sekarang musim PKP tidak boleh lah. Selepas musim PKP boleh. Oke, kalau kamu dibawa melawat di sini secara langsung kamu akan tertanam dalam diri kamu sikap yang suka membantu tanpa mengharapkan upah. Yang ketiga, ini tiada di sekolah kita. Ini tiada di sekolah kita, tapi kita boleh adakan. Oke. Begini. Ada 3 idea utama yang cikgu sudah berikan. Cadangan saya supaya murid-murid suka menyumbang tenaga tanpa disuruh dan tidak mengharapkan sebarang upah ialah, pertama, menggalakkan pelajar menjadi sukarelawan semasa sukan. Kalau kamu terlibat sekali dengan aktiviti kesukarelawanan ini, sudah pasti suatu hari nanti kamu akan menjadi sukarelawan yang tidak akan mengharapkan sebarang upah. Yang kedua, mengadakan lawatan sambil bantu di rumah orang-orang tua. Oke, ini pihak sekolah boleh lakukan. Tulislah sini pihak sekolah. Pihak sekolah mengadakan lawatan dan menumbuhkan klub sukarelawan di sekolah. Oke, klub ini untuk apa? Untuk mendidik dan menyemai semangat kesukarelawanan dalam diri pelajar. Baik, boleh paham untuk soalan yang nomor 4 ini? Dapatkah? Selain daripada jawaban yang cikgu berikan ini, oke, terima kasih Ika. Jawaban-jawaban yang lain yang boleh diterima dan relevan, cikgu akan terima. Kalau ada kamu boleh cakap saja. Kalau dalam jawaban kamu itu berbeza dengan jawaban cikgu ini,
dan kamu tidak pasti jawaban kamu itu betul atau tidak, tolong buka itu mikrofon, cakap saja dan cikgu kita akan bincangkan sama ada jawaban kamu itu boleh diterima atau tidak. Ada jawaban lain? Kalau ada jawab, juga ada. oke. Apa dia? Mendidik dan membimbing dengan ajaran agama dan juga akhlak. Mendidik dan membimbing dengan boleh diterima. Cek sekali lagi Ika. Ibu bapak perlulah mendidik dan membimbing anak dengan ajaran agama dan akhlak. Boleh ubah sedikit supaya dia berkaitan dengan sukarelawan. Membimbing dan berikan didikan agama supaya anak-anak suka membantu orang lain tanpa sembarang belasan tetapi karena Allah, karena Tuhan. Oke. Kalau yang tadi itu Ika dia terlampau umum. Kalau terlampau umum macam susah kita kaitkan. Dan jawaban itu tidak diterima, tapi kita kaitkan dengan aktiviti sukarelawan. Yang seperti yang cikgu sebut tadi, membimbing berikan didikan agama supaya anak-anak suka menolong orang lain tanpa mendapatkan upah tetapi karena Tuhan. Atau kewajiban terhadap sesama begitu. Ika boleh paham? Boleh cikgu, boleh. Yang lain ada? Evika, Ivika, Arwanka, Nehemiaka, Sherlika. Ada Evi? Apa itu Evi? Guru boleh juga membincangkan tentang kebaikan-kebaikan yang boleh diperoleh oleh pelajar daripada menyertai aktiviti kesukarelawanan. Oke, Ivy boleh diterima. Guru menjelaskan kepada pelajar faedah-faedah yang diperoleh sekiranya pelajar menyumbang atau memberikan bantuan secara sukarela. Boleh diterima, Ivy? Oke, cikgu. Baik, yang lain ada? Yang lain mungkin belum siap menjawab. Baik, kita teruskan. Banyak lagi nih. Soalan nomor 7. Baik, kita suruh bahan satu ini. Kita minta Evi Elis untuk bacakan bahan satu ini. Sebelum itu, baca bahan-bahan di bawah dengan teliti, kemudian jawab soalan-soalan berikutnya dengan menggunakan ayat sendiri. Ayat Anda sendiri. Bahan satu, Evi, tolong baca cikgu dan tolong tutup dulu kipas sebelum baca nanti kruk. Evi Elis. Kenapa cikgu? Ya, bahan satu ini. Ada di dalam buku kamu itu juga kalau kamu kurang jelas yang paparan. Oke, baca. Azmir. Baik. Ini hak saya. Tapi saya buat begitu bukan tanpa sebab. Saya bertindak demikian karena dalam masyarakat di sini sudah tidak ada kasih sayang. Kasih sayang hanya wujud di bibir saja. Hanya wujud pada nama saja. Nama saja tidak membawa makna apa-apa. Yang penting ialah praktiknya yang diiringi dengan hati nurani yang bersih dan suci. Apa, Pak Haji memiliki apa-apa yang saya sebut sebentar tadi itu? Saya ragu Pak Haji memilikinya. Pak Haji, Azmir mengucap Azmir. Kejap, Evi kejap. Apa? Pak Haji memiliki apa-apa yang sebut Pak Haji memiliki apa-apa yang saya sebut sebentar tadi itu? Saya ragui Pak Haji memilikinya. Azmir. Mengucap Azmir. Dengan intonasi Evi. Oke, Azmir.
Yang terakhir tuh. Dengan intonasi. Apa? Pak Haji pikir saya sebodoh itu? Ah, Atau mengucap, saya sudah mengucap lama dahulu. Pak Haji jangan hendak membodohkan saya. Saya bukan tidak percaya kepada Tuhan. Saya cuma tidak percaya kepada manusia. Lebih-lebih lagi manusia-manusia seperti Pak Haji itu. Manusia yang bercakap lain, tapi buat lain. Sudahlah. Lebih baik Pak Haji beredar dari sini sebelum apa-apa yang tidak diingini berlaku. Pergi, pergi, pergi. Aduh, pergi, Azmir. pergi, pergi. Aduh, Azmir meraung kesakitan. Pak Haji hanya melihat tanpa perasaan belas kasihan dan beransur-ansur meninggalkan pentas. Ini kita belum belajar drama bukan gila ya, sebab kita baru sih 2 minggu bersama di sekolah, kita sudah PKP balik. Tidak apa, sebab semua soalannya berdasarkan pada petikan ini saja. Oke, bahan 2 kita minta. Mana sudah si Herwan tadi? Hilang sudah. Shirley baca bahan 2 nih, Shirley. Ayah sibuk dengan apel-apel ini juga. Sudarlah ayah dah tua. Mengapa ayah masih mempertahankan kebun ini? Mengapa ayah masih degil? Bun Canan menahan pedih. Hatinya berketai-ketai kini hancur remuk. Bagaikan kaca terhempas ke batu lalu berderai kecil. Kalian tidak sadar bahwa apel-apel ini hanya berarti. Kebun ini pusaka, nostalgia. Nenek moyang kalianlah yang mempertahankan apple golden creamers satu ketiga dahulu. Kalau tidak karena usaha mereka itu, kalian tidak akan dapat mengecapi keenakan Gravestin, Maiden Blush, Baldwin, Ripstone, atau Red Astrachan. Buchanan menjerka anak-anaknya. Kecewa menjalar laju dalam urat-urat di tubuhnya. Lagipun mendiang ibu kalian sangat menyayangi kebun ini. Pak, ini antologi anak laut. Kamu tidak belajar antologi ini kan? Adakah? Shirley, kamu ada belajar kah? Tiada ini. Ini tahun Tidak, Ceko. 2000. Ceritanya sangat bagus. Baik, untuk KCSM ini tidak semestinya cerpen yang kamu akan belajar dia akan tanya. Cerpen yang kamu tidak belajar pun dia akan tanya. Cuma soalannya itu akan berkisarkan daripada bahan yang disediakan saja. Jadi kamu cuma perlu membaca dan memahaminya serta menjawab soalan pemahaman. Tidak begitu susah. Baik, kita pergi. Mungkin Seheriwan ini ada masalah lain. Kita pergi soalan yang pertama. Oh, ada bahan 3. Bahan 3 sajak. Kalau sajak kita minta siapa yang pandai bersajak ini? Si Ika lah. Sebab si Ika ini mau jadi cikgu nanti kan. Ika, baik, baca sajak bahan 3 ini. Sajak pesan ibu beribu-ribu. Beribu-ribu. Sekejap, cikgu. Ya. Yang santai sih ya, tidak perlu. Kita ada ibu. Ibu kita satu, pesanannya beribu-ribu. Tidak payah jerit-jerit Ika. Yang santai saja. Setiap langkah kita diiringi pesanan ibu. Buat begini, jangan begitu. Bacalah buku selalu. Oke, Ika, mana Ika? Oh, kenapa? Mungkin Ika sediakan mikrofon yang bagus.
Ah, rumah aku bising. Oh, Ika. Rumah bising kah, Ika? Oke, Hizar, kamu punya rumah senyap. Coba tolong baca sajak ini, Hizar. Yang santai saja. Sajak yang bersahaja. Rumah si Ika bising. Sajak pesan ibu beribu-ribu. Oke. Kita ada ibu kita satu, pesanannya beribu-ribu. Setiap Cantik. langkah kita diiringi pesanan ibu. Buat begini, jangan begitu, bacalah buku selalu. Kukuhkan diri dengan ilmu, pilihlah kawan yang mulia hati, tolaklah kawan pementing diri. Pilihlah kawan yang punya petunjuk, tolaklah kawan bertabiat buruk. Ibu yang satu menyekat kita di pintu, bertanya kemana arah tuju. Jagalah diri selalu, di luar sana mungkin bencana menunggu. Kita menjadi jemu mendengar pesanan beribu-ribu. Tapi ibu tetap ibu, pesanan bertambah satu dan satu. Jangan dibiar kepala berkutu, carilah obat jerawat batu. Antologi Bintang Hati. Cikgu tiada ajar antologi ini. Ini antologi tingkatan berapa ya? Kamu ada belajar ini? Oke, tidak Pak Ika. Aku paham. Antologi Bintang Hati 2016. Baik, kita terus pergi. Berdasarkan bahan 2, berikan maksud kecewa menjalar laju. Ini kena manisnya apple tadi. Bahan 2 di sini. Kecewa menjalar laju. Baik. Kalau soalan standard SPM, memang dia akan kita cuma perlukan berikan sinonim. Jadi kita hari ini pun berikan sinonim juga. Nah, seperti biasa kita ambil frasa yang lengkap, tapi kita paste di ini. Maksud kecewa menjalar laju ialah ini. Kecewa itu ialah kesal atau kekesalan. Tahu kekesalan? Ini. Menjalar itu merabak. Merabak ini macam merayap lah. Nanti boleh kamu cek kamus. Jangan lupa install kamus Dewan di dalam buku kamu. Laju itu ialah cepat. Oke. Kekesalan merambak cepat. Yang ini maksudnya tadi si Botsman begitu kecewa. Oke. Kecewanya itu bergerak dengan cepat di dalam tubuhnya. Ini ialah bahasa yang puitis dan berirama. Jadi maksudnya itu kekesalannya itu merebak dengan cepat di dalam hatinya. Tidak payah huraikan untuk bahagian berikan maksud ini. Cuma perlu jawaban yang ringkas begini sahaja. Baik, boleh paham? Cikgu harap kamu paham yang itu. Soalan nomor 2. Berdasarkan semua bahan, pengarang menyentuh perkara berkaitan dengan nasihat dan penerangan orang tua kepada anak atau orang yang lebih muda. Berdasarkan bahan 1, 2, dan 3, nyatakan nasihat atau penerangan tersebut yang boleh menyadarkan pihak yang ketiga. Baik, ini berdasarkan bahan 1, bahan 2, dan bahan 3. Kita sudah hampir 1 jam Google Meet. Cikgu takut kamu punya data akan habis, sebab kebanyakan kamu gunakan data sendiri. Cikgu akan gariskan mana jawabannya, kemudian tolong cek dalam jawaban kamu dan tulis menggunakan ayat yang lengkap seperti yang cikgu ajar di atas. Baik, berdasarkan bahan 1, bahan 2, bahan 3, nyatakan nasihat. Oke, nasihat yang boleh menyadarkan pihak yang mendengarnya. Oke, nasihat yang boleh menyebabkan kita menyadari tentang sesuatu yang baik itu. Baik, di sini bahan 1.
Apa nasihat Pak Haji? Nasihatnya ialah mengucap Azmir. Dia suruh si Azmir mengucap. Itu menyadarkan kita nasihat Pak Pak Haji ini menyadarkan kita bahwa setiap kali kita melakukan kesalahan kita perlu mengucap dan kembali kepada Tuhan. Yang kedua, ini nasihat si Buchanan. Dia bilang apple ini sangat berarti. Ini dia punya nasihat. Kebun ini pusaka, nostalgia. Nenek moyang kalian lah yang mempertahankannya. Inilah dia nasihatnya. Di kebun ini merupakan satu pusaka yang sangat berarti, dan nenek moyang diorang yang mempertahankan kebun ini. Jadi mereka perlu pertahankan. Melalui nasihat ini kita akan sadar supaya menjaga ladang apple tersebut. Dan yang ketiga, ini pula pesanan ibu. Dia suruh kita baca, kukuhkan diri dengan ilmu, pilih kawan yang mulia baik hati, tolak kawan yang pentingkan diri, pilih kawan yang ada petunjuk, tolak kawan yang bertabiat buruk. Jadi ada 3 nasihat di sini yang boleh menyadarkan kita. Jadi tulis jawabannya di sini menggunakan ayat yang lengkap. Pastikan di dalam buku kamu itu ada cikgu cek itu ya nanti ya. Selepas buka sekolah, perkara pertama yang cikgu buat ialah kutip buku. Yang ketiga, walaupun seorang itu berpelajaran tinggi dan mempunyai banyak pengalaman, tetapi nasihat ibu bapak perlu diberikan perhatian. Pada pendapat Anda, dia minta pendapat kita, mengapakah kita perlu memberikan perhatian terhadap nasihat ibu bapak kita? Kenapa kita perlu dengar nasihat, fokus atau beri perhatian terhadap nasihat ibu bapak kita? Digambarkan, jadi sekurang-kurangnya kita ada 2 idea yang relevan. Yang pertama cikgu gariskan di sini, sebuah nasihat yang datang daripada ibu bapak itu mendatangkan kebaikan kepada diri. Jadi kita perlu ambil perhatian. Yang kedua, ibu bapak mempunyai pengalaman hidup yang luas dalam menghadapi liku-liku kehidupan. Ibu bapak kita itu sudah ada pengalaman yang mereka lalui, sebab itulah mereka memberikan nasihat. Nasihat mereka itu berdasarkan daripada pengalaman yang mereka sudah lalui di dalam hidup mereka. Jadi kita perlu ambil perhatian. Baik, dilarang sama sekali untuk menjawab jawaban seperti ini, yang main dash atau poin ini. Kita perlu menggunakan ayat yang lengkap seperti yang cikgu sudah tunjukkan di atas. Cara menulis ayat yang gramatis, barulah kita mendapat 3 marka yang penuh. Baik. Keempat, pemikiran dan tindakan ibu bapa tidak semestinya betul mengikut pemikiran anak. Apatah lagi anak melalui zaman yang berbeza dengan ibu bapa. Nyatakan cara Anda meluahkan ide dan apabila menghadapi masalah perbezaan pendapat dengan ibu bapa. Baik, kita ini kan selalu sejak orang-orang putih clash dengan parents, dengan ibu bapa. Ada saja pendapat kita yang tidak ngam sama diorang, tidak ngam dengan ibu bapa, tapi kita pikir betul. Kan? Jadi bagaimana kita meluahkan pendapat kita kepada ibu bapa kalau kamu itu berbeza pendapat? Yang pertama, setiap kali kamu berikan pendapat kepada ibu bapa, kamu berikan rasionalnya. Bagi alasan yang kukuh kenapa kamu berpendapat sedemikian. Beri penjelasan sejelas-jelasnya kepada ibu bapa. Berikan rasional. Yang kedua, berikan contoh atau bukti ketika memberikan ide. Ibu bapa ini kan kalau tiada bukti, dia orang kurang percaya dengan pendapat kita. Berikan bukti. Contohnya begini Pak. Sudah diorang buat begini, dapat begini. Berikan bukti dan contoh. Yang ketiga,
paling penting juga menyampaikan ide dengan cara yang hormat dan beradab. Kalau ibu bapak dan anak itu ada clash, ada pertentangan pendapat, mulalah itu anak ini pun pandai sakit hati juga, kemudian meninggikan suara. Nah, lagilah ibu bapak kamu tidak akan dengar. Berilah, sampaikanlah ide dengan cara yang hormat dan beradab. Kalau kamu lemah lembut, beradab kepada ibu bapak, mereka dengar itu. Oke, barulah kamu mendapat kesepakatan. Baik, boleh faham? Kalau faham, tulis sana faham dalam ruangan komen. Tapi ini 4 markah kan? Jadi perlukan 3 ya, dan tolong gunakan ayat yang gramatis seperti yang sudah cikgu ajar sebelum ini. Oke? Kita ini belajar bahasa Melayu, bukan belajar sains. Jadi kita gunakan ayat yang gramatis. Yang ke-8. Oh, banyak lagi oh. Tapi tidak apa, masih panjang. Sekejap cikgu tukar kamera. Bersabar. Isi off dulu sana. Oke, maafkan cikgu. Kamera cikgu tadi digunakan. Sekejap 192.168.110 1747. Baik, boleh nampak cikgu? Boleh kan? Baik, sekarang kita teruskan. Masih nampak paparan tuh kah? Coba tulis dulu sana, ruangan komen. Kalau nampak, tulis nampak. Oke, Ika, thank you. Ini soalan yang ke-8. Ketikan 1, Ika tolong baca. Ika baca petikan 1, Ika. Oh, ada si Isni sekarang masuk. Isni, coba baca petikan 1 Isni. Si Ika punya tempat tuh pising di rumahnya. Baru cikgu ingat. Oke, Isni. Petikan 1. Selepas itu, dia ke bawah. Dia sedih, yang ditunggu belum tiba. Dia tidak sanggup menghadapi perpisahan tetapi berasa riang kerana anak kampung sepertinya bakal ke negara matahari terbit. Dahlia kemudian bersalaman dengan tetamu yang ada. Kedua-dua orang tuanya dipeluk, begitu juga adik-adiknya. Belajar betul-betul. Nanti jangan lupa balik kampung. Pesan Tauke Lim. Manakan boleh dia melupakan kampung. Mau dibalas kata-kata itu tetapi kesedihan benar-benar telah menguasai dirinya. Tania dan satu kebanggaan yang tidak akan saya lupakan. Luar Cikgu Hisham. Jangan lupakan Allah, Lia. Satu lagi, di mana-mana kita berada, sedarlah kita orang Melayu. Pesan Embong. Sedih tidak dapat melihat jari manis anaknya bersarungkan cincin. Emak, Saleh tidak dapat berkata lagi. Pelupuk matanya sudah berair. Sekali lagi mereka berpelukan. Bakar, jaga rumah ya. Luarnya Abu Bakar mengangguk. Segalanya terasa begitu pantas. Setelah melambai,
Dahlia dan Haji Sulaiman dihantar ke jalan kampung tempat keretanya diletakkan. Jika berjalan kaki, jarak 300 meter mengambil masa yang lama. Masa yang diambil tidak sampai 20 menit. Memang biasanya bus datang lewat, kadang-kadang hingga setengah jam. Tetapi pernah juga bus datang mendapati waktu. Dia sanggup menunggu, tetapi driver bus tidak sanggup. Oke, terima kasih Izni. Dipetik daripada novel Songket Berbenang Emas. Ini bukan kita punya novel, kita punya zone. Tapi tidak apa, seperti yang cikgu sebut tadi, yang sudah cikgu cakap, petikan ini boleh diambil dari mana-mana setiap bahagian, tetapi soalannya tetap berkisarkan kepada petikan yang diberikan. Baik, petikan 2 kita minta si Evi lah, Evi Evoni. Oke, Evi, baca petikan 2 nih. Evi, ada di talian? Ada Cego. Oke. Bibi Izati tak apa-apa. Dia sehat. Pihak hospital hanya mahu Eda berehat. Sambung Wahida yang kelihatan masih letih selepas bertarung kejerihan untuk melahirkan Izati kira-kira 4 jam yang lalu. Eda bersalin pun normal. Esok keluarlah tuh. Terang Raida. Bila dah balik ke rumah, beritahulah ibu tahu. Jangan lupa makan obat tradisional juga. Nasihat mentua Eda. Memang ada rempah-rempah dan air masaknya, jelas Raida. Eda lama tak menjenguk Sri Gading. Agak lama tak menjenguk Abah. Sehatkah dia? Wahida menyodor tanya untuk coba menyelahkan kemesraan seperti biasa. Baik, tetap dengan obat rutin darah tingginya, kata ibu mentuanya bersahaja. Sri Gading bagaimana? Maksud Eda? Berniagalah. Lupalah. Ke situ pula. Eda tiba-tiba teringat akan Abah. Kata Wahida, berkelis alasan. Ada sesuatu yang kurang, pikir Raida. Kenapa orang penting tidak disebut-sebut dalam perbincangan anak beranak ini? Peliknya, hatinya terdetak. Ini pula dari novel Tirani. Ini kita punya novel. Petikan 3. Siap, cikgu baca soalan dulu. Oh, rupanya kita perlu pilih satu novel saja. Oke, maafkan cikgu yang tadi itu. Oh, yang ini patutnya kita baca satu sahaja. Nyatakan bukti tidak setuju Puan Mariam terhadap tindakan Siti Masmina. Oh, tidak. Mana Puan Mariam? Kita kena baca juga semua. Siapa? Aku cari lu Puan Mariam. Oh, ini. Oke, tidak apa, kita teruskan. Petikan ketiga ini kita punya novel. Juga minta si kita sih yang ada di sini ini. Si Nehemia balik. Nehemia petikan 3. Haikal yang sejak tadi melihat laut yang membiru itu berpaling ke arah Sihua. Bukankah teruk saya menari? Sihua menggeleng-geleng sambil tersenyum. Siapa kata? Haikal diam. Kau pandai menarilah. Betul, saya tak tipu. Minggu depan kamu mesti menari dengan lazim. Mesti orang kampung ini suka. Ujar Sihua ikhlas. Tapi mungkin tidak sehebat kamu menari kan? Tebak Haikal membuatkan Sehua mengangkat mukanya dan terus saja merenung mata Haikal. Pandangan mereka kini bertaut seketika sebelum Haikal cepat-cepat mengalihkan pandangannya. Saya manalah reti menari Zapin. Kalau tarian singa bolehlah, jawab Sehua.
Ayah saya kata kamu pandai menari zapin. Mana ada bila dia cakap. Dalam manuskrip yang dia tulis, kalau mau tengok saya menari, kamu pun mesti menari juga, boleh? Si Hua mengangkat bahunya. Tiada sebarang jawaban yang meluncur dari mulutnya. Oke, kita baca dulu dia punya arahan. Di bawah disertakan 4 petikan. Jawab 1 soalan berdasarkan novel yang Anda kaji. Oke, bukan cikgu. 1 saya kita jawab. Jadi, ini soalan 8, soalan novel. Baik, jawab 1. Kalau begitu kita akan pilih kita punya novel lah. Oke. Silir Daksina. Silir Daksina ini kita belum belajar juga. Harap-harap cepatlah buka sekolah, kita akan belajar yang ini atau kita belajar secara online juga nanti. Tapi cikgu sudah sediakan bahan untuk yang ini. Tapi ini berdasarkan petikan. Oke, berikan bukti si Hua ikhlas dalam tutur katanya. Oke, kamu jawab. Bukti si Hua seorang yang ikhlas dalam tutur katanya ialah cikgu 1. Kamu pandai menari lah? Betul, saya tak tipu. Minggu depan kami seminari dengan lazim orang kampung ini suka. Oke, bukti si Hua itu tidak menipu. Dia katakan dengan ikhlas kepada si Haikal bahwa si Haikal itu pandai menari dan dia tidak tipu. Minggu depan dia nasihatkan supaya Haikal itu menari dengan lazim. Oke, ada itulah bukti yang menunjukkan si Hua ini ikhlas. Oke, kamu jawab menggunakan ayat yang lengkap. Bukti si Hua seorang yang ikhlas dalam tutur katanya ialah, ini bukan kata Ruksia menari, ini tulis juga. Oke. Si Hua menggeleng-geleng. Dia tidak setuju dengan pendapat si Haikal. Siapa kata dia bilang? Dia cakap kamu pandai menari. Mesti gunakan ayat yang di ayat cakap pindah. Oke. Si Hua mengatakan bahwa Haikal pandai menari dan dia menyatakan dia tidak menipu. Dia juga menasihatkan Haikal supaya minggu depan menari dengan lazim. Karena mesti semua orang suka melihat Haikal menari. Yang satu lagi nih, tidak mungkin tidak sehebat kamu menarikan. Tebak Haikal buat si Hua mengangkat mukanya dan terus merenung mata Haikal. Ini menunjukkan si Hua itu betul-betul ikhlas dalam tutur katanya. Itu jawabannya. Mesti gunakan ayat yang lengkap. Oke, yang terakhir. Ini bukan. Nih. Jawab soalan di bawah berdasarkan novel-novel yang berikut. Jadi kita pilih novel yang ini. Oke, berdasarkan sebuah novel yang Anda kaji, terdapat beberapa latar masyarakat yang begitu menarik. Berikan 3 latar masyarakat novel yang Anda kaji. Yang ini kita abaikan dulu. Cikgu sudah sediakan nota yang ini, tapi cikgu perlu ajar secara berasingan, ya. Sebab ini cara menjawabnya ada berbeza sedikit. Tapi cikgu sudah sediakan nota itu. Nanti cikgu berikan, ya. Oke, baiklah, kita sudah habis di sini. Ada apa-apa persoalan? Kalau ada apa-apa persoalan, kita akan bincangkan dan cikgu akan coba menjawabnya.